Bismillahirrahmanirrahim. Uh, seperti mana yang uh, diwarwarkan mengenai dengan taklimat hari ini, jadi uh, saya inginlah menyorang mengucapkan terima kasih kepada para sejarah mengenai apa nyarang ke, atas kesudian kita untuk memberikan sedikit ilmu bagi bukan saja bagi pelajar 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 teknik, uh, bahkan uh, bahkan kepada orang awam juga yang mengikuti. Uh, Bismillahirrahmanirrahim. Man uh, seperti mana yang uh, diwar-warkan mengenai dengan taklimat hari ini, jadi uh, saya ingin adalah penyerang mengucapkan terima kasih kepada Pusat Sejarah mengenai apa penyerang ke atas kesudian kita untuk memberikan sedikit ilmu bagi khususnya bagi pelajar-pelajar politeknik. -pelajar, seperti mana uh, yang bahkan artinya ada yang mana yang membuka awam juga yang mengikuti Uh, khas, phim, uh, seperti mana yang uh, boleh, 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 yang yang uh, uh, kita, ya, yang mikrofon kita yang lain, sehingga ingin terima kasih pada sejarah. kita untuk berikan sedikit ilmu bagi keseimbangan pelajar belajar bahkan? ada yang lainnya yang mengikuti

Uh, kalau anda ada, artinya ada yang unmute lah, uh, dia punya dia punya mic. Jadi uh, silap sila unmute lah uh, yang yang lain uh, Kecuali orang yang, dan kemudian yang melihat daripada YouTube juga. Uh, jadi channel itu ter-crossover -ter lah. Artinya macam radio ni balik-balik. Uh. Jadi sebelum tadi uh, mulakan orang kali uh, tak lima tadi uh, pada pagi ni, ada tadi baca, ada, ada pengisian baca uh, orang doa bagi membuka majlisannya. استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الخير القيوم اتوب اليه الى حضره النبي مصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى وصحبه الكرام شر الفاتحه اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين Amin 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 bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Na'udzu kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq. نعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق <applause> نعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق <applause> بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في <applause> الارض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء بسم الله والحمد لله محمد رسول الله لا قوه الا بالله بسم الله على ديننا وأنفسنا بسم الله على أهلنا وأموالنا بسم الله على كل شيء أعطانا ربنا بسم الله خير الأسماء بسم الله رب الأرض والسماء بسم الله الذي لا يدر مع اسمه دا. بسم الله تتحنا وبالله تتمنا والله توكلنا تخصنا بالعزة والجبر واعتصمنا بالرب الملكوت وتوكلنا على خير الذي لا يموت اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجزاب ومن سيل الأسقام اللهم <سؤال> اصرف عنا وعن سلطاننا وبلادنا وجميع المسلمين في كل مكان البلاء والوباء والطعن والطعون وسائر الامراض خصوصا وباء كوفيد 19 وكنا شر الرضا بلطفك يا لطيف يا خبير انك على كل شيء قدير اللهم اصرف عنا وعن سلطاننا وبلادنا وجميع المسلمين في كل مكان البلاء والوباء والطعن والطعون وسائر الامراض خصوصا وباء كوفيد 19 وكنا شر الرضا <سؤال> بلطفك يا لطيف يا خبير انك على كل شيء قدير اللهم اصرف عنا وعن سلطاننا وبلادنا وجميع المسلمين في كل مكان البلاء والوباء والطعن والطعون وسائر الامراض خصوصا خصوصا وباء كوفيد شر الرضا بلطفك يا لطيف يا خبير انك على كل شيء قدير وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله Jadi sebelum saya no, uh, saya punya serahkan kepada puan Adibah. Jadi kepada kepada pelajar seperti mana yang saya bagi tahu tadi awal, uh, no, uh, kalau sekiranya ada punya pertanyaan ataupun kemusykilan bolehlah di, dibuat di dalam ruang chat. Uh, bukan menggunakan audio ah. Uh. Macam tadi pun sudah ada punya masalah. Sebabkan so, ada yang belum memiliki ya punya, no, uh, ia punya ya punya orang ya punya devices. Jadi kalau kalau kita tidak mute nanti menyukarkan kami nanti untuk kami anak untuk penyerang menyelaraskan majlis ini. Jadi untuk anda bawa masa mengkali saya serahkan kepada Puan Adibah mengkali untuk mengenalkan diri sendiri dan seterusnya memberikan taklimat pada hari ini. Jadi silakan Puan. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Adibah Jafar dari Pusat Sejarah Brunei. Saya sebagai Pusat Sejarah Brunei di bahagian pendidikan dan dokumentasi akan membentangkan mengenai tajuk peranan uh, Brunei dalam mempertahankan agama Islam semasa Perang Kastila. Okay. Di sini saya akan men-share dulu slide-nya. tanpa membuang masa terus sejatkan ya slideannya. Okey. Okey. Perang Kastila ini berlaku pada tahun 1578 semasa era pemerintahan Sultan Rijal, iaitu Sultan Bona yang ke-7. Kenapa dinamakan Perang Kastila? Ini adalah uh, disebabkan uh, kerajaan Sepanyol yang diperintah oleh Raja Philip iaitu raja yang memerintah daerah Castilla, Leon dan Aragon. Kerajaan Sepanyol ini sebuah kerajaan imperialis yang besar dan bercita-cita untuk meluaskan empayanya di sebelah timur. Jadi uh, perluasan empire itu mempunyai matlamat yang perlu mereka capai, iaitu 3 G: Gold, God, Glory. Gold, uh, Gold and Glory. Jadi uh, matlamat diorang itu ialah untuk memperluaskan perkembangan agama Kristian di setiap negara jajahan takluk diorang dan mereka ini mengeksploitasi segala hasil keuntungan dan kekayaan di negara-negara Timur. Uh, selain itu juga adalah untuk meluaskan glory orang, iaitu kemegahan orang untuk mem, uh, untuk Empire Spanyol itu. Jadi uh, faktor utama orang Barat datang ke Brunei ialah uh, masa itu. Berikutan daripada laporan yang dibuat oleh Antonio Pigafetta semasa rombongan kapal Ferdinand Magellan yang disertainya tu singgah di Brunei pada tahun 1521. Jadi dalam laporannya tu ia menyatakan uh, keadaan Brunei masa tu sangat masyur, kaya dan mempunyai kebesaran dan kegagahan uh, dalam masa lawatan dalam masa rombongannya tu. Uh, tahun 5, 1521 itu ialah zaman pemerintahan Sultan Bolkiah iaitu Sultan Bona yang kelima. Jadi berikutan dengan laporan-laporan uh, tulisan daripada Antonio Pigafetta itu uh, menaikkan apa uh, semangat arah orang barat terutamanya Portugis, Spanyol dan Belanda untuk berhasrat me, Menakluk Brunei dan memasukkan Brunei Antara salah sebuah negeri yang mereka target ini Untuk ditakluki Jadi sebelum Perang Kastila itu berlaku Saya sini akan me, me, melihatkan keadaan negeri Brunei Dari segi aspek pentadbiran dan jajahan takluk Ekonomi dan perkembangan agama Islam Okay. Dari segi pemerintahan dan jajahan Takluk, dulu semasa zaman pemerintahan Sultan Bol Bolkia, iaitu Sultan Brunei yang kelima, Empire jajahan Takluk negeri Brunei sangat meluas. Bukan sahaja meliputi keseluruhan Borneo, bahkan ke Pulau-Pulau Palawan, Sulu, Balayan, Mindoro, Bonbon, Balabak, Balambangan, Bangi. Mantanai dan Saludang Kemudian setelah uh, di Brunei diperintah oleh Sultan Abdul Kahar Iaitu Sultan Brunei ke-6 uh, Beberapa orang barat telah datang ke Brunei Seperti Portugis dan Spanyol Dengan membawa agenda masing-masing untuk menakluki Brunei Dan wilayah jajahan Brunei Sekaligus membantutkan penyebaran agama Islam antaranya pada tahun 1526 seorang bangsa Portugis George de Mendezes datang ke Brunei berpura-pura untuk berniaga tetapi hajat sebenarnya adalah untuk menakluki Brunei namun keadaan Brunei sangat kuat pada masa itu dan sukar untuk dikalahkan maka Hasrat tersebut dibatalkan dan dia hanya meneruskan Urusan perniagaan Dan telah berjaya membuat perjanjian Persahabatan dan perdagangan Dengan Sultan Abdul Tahar uh, Kekuatan Brunei yang diorang sebutkan Masa itu ialah Orang Brunei adalah orang yang gagah Berani Kerana mereka telah Biasa berlayar ke Melaka Pegu, Burma Dan lain-lain tempat membawa barang-barang dagangan dan Brunei sebagai sebuah kerajaan yang kuat. Pada 1500 pada tahun masih 1530, seorang lagi bangsa Portugis bernama Goncalo Priera datang ke Brunei untuk memerhati keadaan sambil berniaga juga. Namun, perniagaannya itu tidak berkembang dan akhirnya lenyap Berikutan daripada lawatan orang barat ke Brunei secara bertalu-talu menimbulkan kerisauan kepada Sultan Abdul Kahar. Maka perkara ini mendorong baginda untuk turun tahta dan menyerahkan kuasa pemerintahan kepada putra baginda Sultan Saif Burijal sebagai satu taktik dan strategi untuk menyusun sistem pemerintahan baginda dan Baginda dapat memerhati serta memberikan tunjuk ajar dan pimpinan pemerintahan kepada putra baginda. Jadinya semasa pemerintahan Sultan Saifurijal, keadaan hubungan baginda dengan negeri-negeri di bawah naungan Brunei tetap kukuh dan terjalin mesra. Begitu juga pulau-pulau yang di utara Brunei terus berlindung kepada Brunei dan membayar ufti perkara ini disebutkan oleh J.S. Carroll dalam Boxer Codex menyebutkan di luar pulau Brunei negeri tersebut, Brunei mempunyai banyak pulau termasuk Pulau Jolo yakni Suluk di pantai seberang. Keseluruhan mentaatinya yakni mentaati Raja Brunei dan mereka membayar ufti kepada Brunei sebagai tanda perlindungan daripada Brunei. Seterusnya dalam aspek ekonomi, keadaan ekonomi Brunei sebelum berlaku Perang Kastila adalah sangat maju dan termasyur dan meluas berikutan dari, daripada sistem perdagangan yang mantap yang dipelopori oleh Sultan Bolkiah. Jadinya sehingga kurun ke-16, Brunei telah menjadi tumpuan perdagangan dan persinggahan orang-orang Portugis antara Malaka dan Moluku, perdagangan dengan Ligor, Siam disamping di samping perdagangannya dari seluruh pulau Borneo yang kaya dengan bahan-bahan seperti emas dan tapur barus. Pada 1526 Masihi, George de Mendes ini uh, ia membuat perjanjian persahabatan dan perdagangan dengan Sultan Abdul Kahar. Sejak itu, Uh, perdagangan Brunei ialah Brunei mengeksport lada hitam, sagu, ikan ber ikan beras, emas dan lain-lain barangan makanan ke Melaka. Di samping perairan Brunei menjadi tempat lalu lintas perkapalan Portugis dari Cochin ke Melaka, ke Maluku dan sebaliknya. Jadi perkembangan agama Islam di Brunei Uh, pada zaman Sultan Bolkiah itu uh, sangat ber, berkembang maju. Ini adalah uh, di zaman pemerintahan Sultan Bolkiah itu bukan setakat perluasan pemerintahan, tetapi yang meliputi ke arah perluasan penempatan, pengukuhan kuasa dan pengaruh, meningkatkan perdagangan dan perkembangan Syiar Islam. Uh, Brunei masa itu masyur sebagai pusat perkembangan Islam dan membuatkan ramai ulama Islam keturunan daripada Syarif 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 Pancer Saidina Hasan dan Saidina Hussein iaitu cucu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam datang ke Brunei dan ada yang wafat di Brunei antaranya Syekh Adam. Jadi masa itu agama Islam sangat berkembang luas dan dianuti oleh setiap rakyat dan penduduk di negeri naungan Brunei sehingga negeri Brunei dikenali sebagai pusat penyebaran dan perkembangan agama Islam oleh kerajaan Suluk, Mangindanao, pulau-pulau lain seperti Sibu, Palawan, Panai dan Luzon. Di Luzon, Brunei telah mengislamkan dua buah negeri di lembah Sungai Pasik iaitu Tondo dan Manila. Jadi uh, dalam slide ini ada nampak peta, peta itu dah uh, menunjukkan alir, uh, aliran perjalanan penyebaran Islam di negara-negara jajahan takluk uh, di bawah pemerintahan Sultan Bolkiah. Jadi dengan adanya uh, perkembangan Islam cemani uh, adalah sangat ter, adalah ter, uh, terbukti bahawa Kesultanan Brunei dan kedudukan agama Islam uh, atau uh, nampak dilihat dengan adanya masjid besar yang dibina yang dalam, dapat dilihat dalam saat itu yang bumbungnya lima tingkat ah kira ini masjid uh, yang dibina pada zaman Sultan Sharif Ali. So itu Sultan Brunei yang ketiga. Okay. Ada lagi ceritanya tu sekarang pasal masjid itu setelah berlakunya perang Kastila dan kita akan meneruskan lagi slide okay. Seterusnya, uh, dalam laporan orang Spanyol di Filipina menyebutkan seorang Brunei dan orang asli Sian dan Patan mempunyai Al-Quran yang mereka baca dan teliti mengandungi ajaran dan hukum-hukum Islam. Tambahan laporan itu lagi. Pada zaman dahulu, Raja Brunei telah menghantar mubaligh mubaligh Islam ke Sibu, Oton, Manila dan daerah-daerah lain untuk mengembangkan Islam supaya orang di sana sama seperti orang Brunei. Di Balayan, agama Islam itu telah diajarkan oleh seorang ulama bernama Said Zain. Jadinya perkembangan pengajaran Islam di wilayah-wilayah utara Pulau Brunei. Bukan sahaja melalui proses perdagangan dan, dan penghijrahan, tetapi aa, faktor ikatan perkahwinan seperti yang dilakukan oleh Sultan Bolkiah dan orang-orang yang berniaga di sana. Aa, ada laporan menyatakan bahawa aa, beberapa tahun sebelum orang Spanyol sampai di Pulau Luzon pada tahun masih 1565. Orang Brunei telah lama datang ke Pulau Luzon untuk berniaga, terutama sekali di perkampungan Manila dan Tondo. Dan di antara mereka ada yang berkahwin dengan penduduk di sana. Begitu juga raja-raja dan ketua-ketua penduduk tempatan yang mempunyai pertalian kekeluargaan dengan Sultan Brunei. Malah ada di antara mereka berasal dari Brunei. Mahul menulis, tidak menjadi rahsia lagi bahawa Pemerintah Manila itu Tidak sahaja mempunyai pertalian saudara Dengan Sultan Brunei Tetapi adalah berasal dari Brunei uh, Berikut adalah uh, Usaha uh, Apa tu namanya uh, Tindakan Sepanyol Untuk menakluki Manila Pasal orang ni punya aim orang punya target adalah Untuk meluaskan perkembangan penyebaran agama Kristian di Manila. Pada 1000 pada tahun Masihi 1565, Spanyol datang ke Filipina dan berjaya menawan Manila dalam tahun 1571. Sejak itu, Manila dijadikan pusat pertahanan. Perdagangan dan pengembangan agama Kristian, tetapi cita-cita mereka terhalang kerana pengaruh Sultan Brunei di Manila sangat kuat. Malah, mereka mendapati agama Islam telah lama bertapak di sana dan dikembangkan oleh orang Brunei. Uh, uh, bagi orang Spanyol, uh, ajaran agama Islam itu ialah barah, iaitu ia, Ajaran Islam itu berakar umbi jika sekiranya kedatangan orang Sepanyol terlambat maka semua orang penduduk Filipina akan menjadi Islam seperti pulau-pulau yang tidak dikuasai oleh kerajaan Filipina iaitu Sepanyol. Jadinya uh, mereka berusaha untuk menghapuskan Islam dan pengaruh Brunei di kepulauan Luzon dengan menyebarkan ajaran Kristian dengan pesatnya. Malah, Brunei mereka jadikan sasaran untuk dibinasakan kerana selagi Brunei kuat dan berperanan semenjadi pusat Islam di rantau itu, maka usaha mereka untuk menyebarkan agama Kristian akan terus terhalang. Jadi, pelbagai usaha Spanyol untuk meruntuhkan perkembangan dan penyebaran agama Islam. Uh, contoh, ada yang Spanyol menegaskan, agama Islam yang disebarkan oleh Brunei di kepulauan Luzon adalah ajaran syaitan dan tidak boleh diterima. Spanyol menganggap ajaran itu dijalankan secara paksa dengan menggunakan senjata dan penduduk di sana terpaksa mengikutinya. Spanyol juga menyebutkan bahawa orang Islam di Manila ataupun kawasan sekitarnya adalah orang yang jahil mengenai pengenalan terhadap Tuhan. Namun, hakikat sebenarnya ialah orang Spanyol itu sendiri yang tidak mengetahui tentang pengajaran Islam dengan lebih mendalam. Spanyol juga mengarahkan dan ataupun mengaturkan dua orang pegawainya untuk memerintah uh, untuk memerintahkan penduduk Manila supaya tidak lagi menerima mubaligh mubaligh Islam dan hanya akan dan mereka hanya akan mengantar padri-padri ke sana dan menyuruh pegawainya mengkhabarkan bahawa masjid di Brunei telah dibakar oleh Spanyol dan mubalih-mubalih Islam sudah tiada lagi kerana alasan Spanyol bahawa Islam itu adalah sebagai ajaran syaitan dan salah melainkan agama Kristian sahaja yang baik dan mereka juga menghendak uh, mereka juga me Menghendaki penduduk Manila itu menukar agama ataupun orang membenarkan penduduk Filipina itu menukar agama menjadi Kristian tanpa sebarang hukuman daripada ketua-ketua mereka. Jadinya aa, segala keke aa, apa tu orangnya kekejaman yang aa, pe, aa, penghalang aa, apa yang dihalang oleh seorang Spanyol itu aa, ada yang penduduk Manila itu indah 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 mengikuti Sepanyol malah uh, orang mereka tetap ber, uh, berpegang teguh dengan pendirian untuk menganuti Islam dan masih percaya akan agama Islam namun uh, kepada yang berpegang teguh itu pihak-pihak Sepanyol telah meng, melakukan beberapa kekejaman iaitu antaranya Pegawai-pegawai yang diperintahkan oleh Spanyol itu diaturkan untuk me memerhati dan mengambil tindakan kepada sesiapa saja yang menyebarkan agama Islam itu hendaklah disekat dan ditangkap serta dihadapkan kepada pihak Spanyol. Rumah-rumah mereka dimusnahkan ataupun dibakar dan tapaknya tidak boleh dibangunkan lagi. Tapak rumah tersebut hendaklah ditaburi garam kerana Spanyol beranggapan orang Islam dan pengajaran yang disebarkan oleh orang Brunei itu sebagai laknat dan terkutuk. Kekejaman dan penindasan Spanyol dalam menghapuskan Islam turut berlaku di Kepulauan Sibu, Luzon, Suluk, Mindanao, Palawan, Panay dan lain-lain pulau berhampiran. Namun, orang yang orang Islam yang kukuh imannya tetap dan terus bertahan menghadapi ancaman dan kekejaman tersebut. Sekatan demikian lebih menguatkan lagi keimanan mereka untuk berjihad di jalan Allah. Oleh sebab itulah, penduduk-penduduk Mindanao, Suluk dan pulau-pulau di persekitarannya masih menganut agama Islam hingga sekarang. Jadinya, sekatan-sekatan uh, itu tadi uh, ada yang indah berjalan dengan lancar, jadi Spanyol berusaha untuk menghantar utusan ke Brunei dengan membawa suratlah uh, untuk diserahkan kepada untuk disembahkan kepada Sultan Seporijal. Jadi pada tahun 1573 satu utusan Spanyol diketuai oleh orang Islam di Luzon telah dihantar ke Brunei untuk mengadap dan menyembahkan surat kepada Sultan Seporijal isi kandungan surat tersebut membuatkan baginda murka kerana ada dua perkara yang membuatkan baginda murka atuk. itu yang pertama sultan mem uh, Sepanyol meminta sultan ataupun kerajaan baginda untuk bersahabat dan bernaung di bawah pentadbiran Sepanyol yang kedua Sepanyol memaksa baginda menerima pengembang-pengembang Kristian pengembang di Brunei namun Uh, Kedua-dua perkara ini tidak dipersetujui oleh Sultan Sepurijal Dan menghantar uh, utusan itu balik Dan setelah utusan itu pulang ke Manila Sepanyol mendapati hajat mereka hendak berbaik-baik dengan Sultan Brunei Adalah mengalami kegagalan So jadinya mereka pun marah Dan terus mendendam untuk menakluki Brunei jadi uh, ada dalam laporan Spanyol ada uh, yang Brunei tu ada ada usaha ataupun ada tindakan untuk menyerang Spanyol di Manila. Uh, dikatakan pada tahun Masihi 1574 dalam laporan Spanyol mereka telah menerima maklumat yang mengatakan Raja Brunei iaitu uh, pada masa itu hendak melancarkan serangan ke atas Spanyol di Manila. Uh, Spanyol juga menyatakan bahawa angkatan itu berjumlah 100 buah galion dan 100 buah perahu yang isinya setiap buah galion dan perahu masing-masing mengandungi 50 dan 30 anak buah. Jumlah keseluruhan orang yang akan menyerang Spanyol di Manila itu adalah berlebih, kurang lebih berjumlah 7,000 ke 8,000 orang. Namun, Uh, angkatan Brunei uh, pada ketika, pada ketika itu setelah belayar kira-kira sejauh 20 lig dari Sungai Brunei mereka berpatah balik atas perintah Putera raja Brunei kerana khawatir atas keselamatan ayah dayanya jadi uh, laporan ini uh, Brunei menyerang Spanyol berusaha, tindakan Brunei menyerang Spanyol di Manila ini Uh, berdasarkan laporan yang disebutkan oleh pihak Spanyol, yang orang mengetahui uh, tindakan Brunei itu melalui daripada surat-surat Raja Brunei yang ditujukan kepada Raja Sulaiman, Lakandula dan pembesar-pembesar Manila untuk menyuruh mereka menentang Spanyol dan pihak Brunei memberi bantuan dan jaminan untuk melindungi mereka. Jadi uh, penyerangan ini Uh, dibatalkanlah pasal uh, rasa khawatir putera Raja Brunei ke atas keselamatan ayah dayanya di istana. Jadi dalam uh, buat buat masa dia orang sibuk dengan ancaman uh, penindasan daripada Spanyol perseli uh, berlakulah perselisihan kerabat di antara kerabat diraja uh, hingga menyebabkan uh, orang tu tunya campur tangan uh, orang asing um, berlaku dan menyebabkan satu kerugian besar arah Brunei lah. Jadi uh, dapat uh, seterusnya akan itulah kita akan lihat dalam slide ni Perselisihan ini berlaku kurang lebih uh, pada tahun 1577. Uh, perselisihan keluarga antara Sultan Sepurijal dengan pihak Pengiran Seri Lela dan Pengiran Seri Ratna berikutan dengan perkahwinan anak mereka yang sedang bersanding telah direbut oleh Pengiran Bendahara Sakam. Namun, setelah perkara itu diadili oleh Sultan, Pengiran Bendahara Sakam telah didapati bersalah kerana tindakannya yang berlawanan dengan adat dan hukum Brunei. Walaupun niat bagi uh, niat Pangeran Bandarasa Kamat satu adalah untuk menduga semangat keberanian dan kepahlawanan anak Pangeran Sri Lela sama ada berani atau tidak mempertahankan haknya itu. Namun ada yang men mencakapi ad, uh, alasan Pangeran Bandara Sakam itu tidak sesuai dijadikan alasan. Namun para hadirin uh, orang ramai yang hadir Uh, dalam hanya orangnya dalam pengadilan itu uh, me merasakan penerangan yang diberikan oleh Pengiran Banda Rasakamah itu uh, dorang sangat terharu kerana uh, Pengiran Banda sakam itu menaikkan semangat untuk mempertahankan bangsa, agama dan tanah air dan mereka merasakan juga penerangan yang diberikan oleh Pengiran Banda sakam itu sangat penting mendengar sabda ringkas bernas dan tegas itu maka pihen orang kaya di gadong berdatang sembah menjunjung supaya salah laku penyaran bandara sakam dijunjung oleh sekiran sekalian rakyat supaya diampunkan maka Sultan Sepurijal pun memperkenankan sembah pihen orang kaya di gadong seri lela itu Beginda pun mengampunkan kesalahan pengiran bandara Sakam. Namun, Pangeran Sri Lela dan Pangeran Sri Ratna tidak berpuas hati terhadap keputusan Sultan Sepurinjal. Tapi apakah daya mereka tidak um, uh, berdaya hendak berkata apa-apa kerana keputusan telah dititahkan oleh Sultan dengan permintaan orang ramai perlu diikut. Namun, Uh, ketidakpuas hatian itu tidak berhenti di situ sahaja, malah tetap terus berkembang secara senyap-senyap. Perselisihan inilah dijadikan oleh Spanyol di Manila sebagai peluang keemasan yang ditunggu-tunggu untuk mereka campur tangan dan sekaligus menakluki Brunei. Uh, Pangeran Sri Lela dan Pangeran Sederatna Ratna dijadikan oleh Spanyol sebagai alat untuk mencapai cita-cita mereka untuk menakluki Brunei dengan mem mem menjanji, membuat janji-janji palsu iaitu sekiranya Sepanyol berjaya menduduki Brunei pangeran Seri Lela akan dilantik menjadi sultan dan pangeran Seri Ratna menjadi bendahara jadi uh, dalam campur tangan yang tadi tu Uh, dengan adanya hanya uh, orangnya bel, uh, belot daripada orang dalam istana, Spanyol datang ke Brunei uh, pada tahun 1578. Uh, seorang Captain Jeneral Spanyol iaitu Dr Francisco de Sande bertolak dari Manila ke Brunei dengan 40 buah kapal perang dikepalai oleh kapal Santiago. Jadi, a uh, uh, Dr. Francisco ini telah menghantar surat untuk ditujukan ataupun disembahkan kepada Sultan Sepurijal melalui dua orang utusannya bernama Simagat dan Simagat Cina. Jadinya pada malam Ahad 13 April 1578 dua orang utusan ini telah turun dari kapal Santiago ke sebuah fragata di Raja Spanyol bersama-sama enam orang Moro, yakni Islam, lima daripadanya dari Balayan dan seorang dari Tondo. Utusan ini membawa dua pucuk surat untuk disembahkan kepada Sultan Brunei. Sepucuk ditulis dalam bahasa Brunei dan sepucuk surat lagi ditulis dalam bahasa Manila, yakni Spanyol. Namun surat dalam bahasa Manila telah dikoyak oleh pengawal pihak Brunei di hadapan putusan itu. Hanya Brunei yakni bahasa Melayu sahaja yang telah disembahkan. Namun setelah dibaca oleh Sultan Saifurijal isi kandungan tersebut sekali lagi mengundang um, ataupun membangkitkan murka baginda kerana perkara yang dimahukan Sepanyol itu sangat keterlaluan bagi baginda iaitu antara nya ialah Sultan Brunei perlu menjalinkan hubungan persahabatan dan perdagangan. Baginda juga perlu menerima padri-padri Kristian untuk menyebarkan ajaran Kristian dan baginda perlu memberi kebebasan dan kebenaran kepada sesiapa sahaja untuk menghadiri syarahan ajaran Kristian dan tidak menghalang sesiapa sahaja yang berhasrat untuk memeluk agama Islam. Sepanyol menghendaki agar baginda tidak menghantar mubaligh-mubaligh ajaran Muhammad ke mana-mana kepulauan ini ataupun kepada orang Tinggues, yakni orang bukit yang masih jahiliah itu dan juga di kawasan-kawasan pulau jajahan takluk baginda. Sepanyol juga meminta agar Sultan so, Saipurijal menghantar balik tawanan baginda seorang berbangsa Spanyol yang beragama Kristian bernama Diego Philip dan seorang orang Bisaya iaitu penduduk Sibu yang beragama Kristian dan mereka berjanji akan membuat perkara yang sama dengan baginda uh, iaitu menghantar balik tawanan-tawanan penduduk Brunei yang ada di Manila. Juga menegaskan bahawa baginda tidak berhak menahan dan menjadikan uh, sebagai orang tawanan mana-mana orang kaya yang datang berniaga dan mereka ini bebas pergi ke mana sahaja mereka suka dan memberikan kemudahan untuk pulang ke pulau-pulau mereka dengan membawa anak isteri dan harta benda mereka Spanyol juga mengarahkan baginda untuk melarang rakyat baginda memungut ufti di pulau-pulau jajahan takluk Brunei di Manila kerana pihak Spanyol sendiri memungut ufti daripada mereka. Kemurkaan baginda itu uh, membuatkan baginda bertitah kepada utusan itu. Nya, Sultan Saipurijal, macam begitukahnya caranya orang Kastila menulis arah betanya sebagai seorang raja. Jika begitu, patutlah orang-orang Kastila -orang itu kafir. Disebutkan juga selepas berita itu, Beginda bercakap sendirian dengan menyatakan orang Kastila itu makan babi. Mereka tidak mempunyai roh kerana apabila mereka mati, dimakan api. Uh, jadinya Sultan Sepuljal mas satu benar-benar mukada dengan isi kandungan surat yang dibuat oleh Spanyol itu. Uh, jadinya beginda pun segala urusan, segala perkara-perkara yang term, terkandung dalam surat yang dibuat oleh Spanyol itu sama ada untuk menjalinkan hubungan perdagangan, kah, menjalinkan hubungan persahabatan, kah, sekaligus langsung ditolak secara mentah-mentah oleh Sultan Sepuljal, pasal Yendu suka. Spanyol berbuat macam mana pasal baginya nada uh, Spanyol itu indah hormatkan ke dia sebagai sultan dan langsung bagi Spanyol nada daulat arah sultan itu uh, bagi sebagai sultan Seperijal Spanyol itu langsung indah memandang daulat baginda uh, macam mana lah adat saya Sultan Sepuri Jal marah dan murka dan sekaligus menolak segala urusan-urusan dan perkara dan dalam surat dalam yang ter yang terkandung dalam surat itu. Seterusnya uh, perang Kastila iaitu Sol, uh, iaitu Sepanyol menyerang Brunei. Ini uh, pada petang Isnin pada 14 April 1578. 1578 Dr. Francisco de Sande mendapati utusannya yang tadi dua orang itu yang Simagat dan Simagat Cina itu tidak pulang Dan Dr. Francisco de Sande berasa angkatannya dalam bahaya Kerana kira-kira 50 buah kapal perang Brunei berkawal di sekeliling mereka uh, Since yang berasa terancam Dr. Francisco telah menembak angkatan Brunei Dan mengisytiharkan perang dengan Brunei Jadi apabila Brunei diserang secara tiba-tiba banyak perahu Brunei telah binasa manakala yang selamat berundur meninggalkan medan pertempuran Pada 16 April 1578 di sana bersama-sama askarnya masuk ke Brunei naik ke darat dan menggeledah istana Sultan Abdul Kahar iaitu raja tua dan menjumpai si magat iaitu utusan Spanyol yang tadi dan sepucuk surat daripada Portugis bertarikh 7 Mac 1573. Orang Spanyol telah merampas barang-barang berharga, beberapa pucuk meriam, beberapa laras meriam, ubat bedel, tombak dan panah. Dan juga Spanyol telah memasuki rumah besar yang dikatakan ketua-ketua dan kapten-kapten Filipina telah merampas beberapa pucuk meriam, kalvorin dan ubat bedel pada 20 April 1578, di Sande dan askarnya telah memasuki dan menggeledah Istana Sultan Saif Rijal, rumah wazir-wazir, cetria-cetria dan pembesar-pembesar Brunei yang lain dan merampas barang-barang berharga. Setelah di De Francisco di Sande sampai dan masuk di sebuah rumah besar, mungkin istana, di pusat bandar itu, Dr. Francisco men men disandai mengarahkan askar-askarnya untuk membersihkan rumah itu untuk dijadikan tempat penginapannya. Setelah semuanya selesai diaturkan, disandai atas nama Raja Spanyol telah memasyurkan Brunei dan seluruh pulau Brunei takluk kepada Spanyol. Pada 24 April 1578 Masihi, Setelah semua angkatan Spanyol berkumpul di Brunei, maka sebagai langkah pertahanan dan keselamatan, Dr. Francisco de Sande memerintahkan asgarnya untuk membina kemah dan kubu pertahanan serta tempat menyimpan peluru, ubat bedel dan barang-barang makanan dan tempat merawat askar-askar yang sakit. Ya, um, uh, penyerangan uh, Spanyol ke atas negeri Brunei. Uh, dalam masa satu jua, uh, Pangeran Seri Lela dan Pangeran Seri Ratna Ani menuntut janji kepada Spanyol. Nah, uh, sejak Asgar asgar Askar Spanyol, pimpinan Dr. Francisco de Sande menduduki Brunei. Kedua-dua pengheran ini malar menuntut janji yang mereka telah, telah meteraikan dengan pihak Spanyol. Namun, pihak Spanyol menolak tuntutan tersebut dengan alasan bahawa kemenangan peperangan itu adalah, adalah disebabkan kekuatan armada Spanyol itu sendiri. Bukan daripada bantuan pengeran-pengeran berdua. Ini membuatkan kedua-dua pengeran itu merasa putus asa dan Spanyol langsung tidak mengendahkan mereka. Tambahan lagi, pihak Spanyol masih menerima kerugian membiayai peperangan dan tututan sedemikian adalah tidak mustahak. Bagi Spanyol, uh, apa yang paling mustahak selain daripada uh, menduli pengiran berdua ini, yang paling mustahak bagi Spanyol ialah menyusun langkah-langkah strategi perperangan dan uh, mengeksploitasi hasil uh, dari hasil-hasil lada hitam Brunei untuk dibawa dan diperdagangkan di Manila. Dan juga uh, perkara kedua yang paling mustahak bagi Spanyol ialah membenarkan padri-padri Kristian itu bebas menjalankan dan mengusahakan penyebaran ajaran Kristian. Jadinya uh, dalam masa penyerangan Spanyol, menyerang Brunei tiba-tiba itu, uh, Sultan berangkat ke pedalaman, iaitu Sultan Abdul Kahar, Sultan Sepurijal Jal, dan uh, para pembesar dan rakyat yang lainnya lah. Orang berangkat ke pedalaman a uh, macam uh, antaranya ialah uh, pada 14 April 1603 penduduk kampung air berundur ke pedalaman Sultan Abdul Kahar dan Sepo Rijal berangkat ke Meragang diiringi oleh pengiran bandara Sakam dan rakyat Baginda yang setia. Kemudian dari Meragang Mereka berangkat lagi ke Jerudong bersemayam di suatu tempat dinamakan Pulau Raja pihak Spanyol dikatakan masih mengikuti jejak keberangkatan baginda itu dengan membawa pasukan tentera yang menggunakan anjing perburuan. Namun, tak mereka sampai berhampiran kawasan Istana Sultan, rombongan uh, ataupun angkatan Spanyol itu telah dimusnahkan oleh orang kaya Harimau Padang, iaitu seorang Panglima Gagah yang menjadi pengawal istana. Sejak itu, Spanyol merasa khawatir terhadap ke orang Brunei kerana orang Brunei sangat berani, gagah dan orang in the expect orang uh, yang uh, orang Brunei itu uh, nyorangnya dengan ilmu kekebalan dan kepahlawanan yang padu. Jadinya uh, dalam masa Sultan uh, berangkat ke pedalaman itu, Uh, Pengiran Bendara Sakam me Mengatur uh, Latihan ketenteraan Brunei Iaitu dengan Mengumpulkan pemuda-pemuda Gagah berani Untuk dijadikan prajurit Dan mana-mana penduduk tempatan Brunei Yang termasyur Yang pandai dan gagah Dijadikan sebagai guru Dan pelatih kepada pemuda-pemuda Tersebut Menurut tradisi lisan, lebih kurang seramai seribu orang pemuda yang mengambil latihan untuk mengusir Spanyol, pemuda-pemuda yang dikumpulkan itu uh, diperlengkapi dengan latihan dan amalan kepahlawanan, kependekaran bagi menyesuaikan peranan mereka menjadi pahlawan yang berkaliber, yang gagah perkasa. Mereka diberikan latihan batin dan bertaraf, yakni bertapa untuk menjadi kuat, kebal uh, dari uh, serta mempunyai seni pertahanan pencak silat untuk kecergasan dan kependekaran. Menurut tradisi tradisi lisan, ada di antara prajurit-prajurit uh, yang dilatih hanik membuat penyangat daripada kacang gadong yang dibercahi dengan, dengan ayat Al-Quran tertentu dan penyangat itu akan diberi arahan untuk masuk ke lubang hidung orang yang dimaksudkan yaitu uh, angkatan uh, tentera pihak Sepanyol. Jadi dalam masa latihan-latihan uh, dijalankan itu berlaku uh, peristiwa yang menyedihkan bagi Brunei yaitu kemangkatan ayahanda Sultan Sepurijal yaitu Sultan Abdul Kahar. Jadi Uh, kemangkatan itu pada tahun Masihi 1578 itu dijalankan upacara pemakaman uh, Sultan Abdul Tahar yang dimakamkan di Sungai Budu iaitu di perairan berdekat, di tebing perairan Sungai Brunei lah. tapi sampai masa ni kami masih, uh, pusat sejarah masih lagi menjejak di mana lokasi sebenar makam Sultan Abdul Kahar lah. Jadi uh, kembali kepada uh, upacara pemakaman nenek terdak <tuh> semasa tu beribu-ribu rakyat Brunei mengiringi Sultan Seprijal dengan menaiki kira-kira 50 buah garai dan pemancungan untuk memakamkan layuan ayah dan baginda uh, dan baginda langsung tidak mengendahkan pihak Spanyol yang sedang berkawal berhampiran kawasan itu Keadaan itu menunjukkan seolah-olah orang Brunei menyerahkan nyawa masing-masing Untuk menghadapi sebarang, sebarang kemungkinan yang akan berlaku Namun dengan takdir Allah SWT pihak Spanyol yang berkawal itu Membiarkan sahaja perjalanan istiadat permakaman itu hingga selesai. Namun terdapat uh, sejarah lisan menyatakan bahawa orang Spanyol pada ketika itu telah dipukau oleh orang Brunei kerana segala senjata milik tentera Spanyol yang sedang berkawal itu tidak dapat berfungsi untuk melepaskan sebarang tembakan dan membuat serangan. Jadi Allah waklam lah Macam mana keadaan Masatu Sama ada pihak Sepanyol Membiarkan saja ataupun uh, Dengan kuasa Allah Senjata-senjata uh, Pihak Sepanyol Masatu Tidak dapat berfungsi untuk membuat Serangan ke atas Beribu-ribu rakyat Brunei yang uh, Menghadiri istiadat pemakaman Tersebut lah Ini pasal ini semuanya uh, berga uh, Ini semuanya Kami perolehi pun dari Uh, sejarah lisan iaitu pertuturan orang-orang dulu. Jadi uh, selepas saja istiadat pemakaman itu selesai, Brunei memasang ataupun me a me, uh, yang memasang ataupun mengatur strategi untuk menyerang Sepanyol. Uh, semasa Uh, Sultan Saifur Rijal berada di Brunei itu semasa, uh, semasa istirahat pemakaman itu Baginda sempat mengumpulkan kira-kira 200 laras meriam dan Baginda juga bertitah kepada ia, rakyat Baginda untuk membuat kubu dan benteng pertahanan di Brunei jadinya uh, latihan ketenteraan kepahlawanan di bawah pimpinan Pangeran Bandar Saka itu dijalankan di Pulau Ambok di pinggir Sungai Brunei. Uh, kalau bis kita kan tahu Pulau Ambok ini ya dekat dengan kawasan uh, kampung Pintu Malam lah masa ni. Uh, jadi Pulau Ambok masa tu dijadikan sebagai kubu pertahanan dan medan pertempuran yang hebat. Ini dapat dibuktikan pada pertengahan tahun Uh, 1578 setelah persiapan pahlawan dan prajurit lasak itu si siap sedia maka serangan terhadap Spanyol dimulakan. Jadi berlakulah pertempuran hebat dengan pihak Spanyol yang berpusat di Kota Batu. Pahlawan dan para jurit pejuang berjuang dengan penuh keimanan dan takwa Semata-mata berserah kepada Allah demi kepentingan agama bangsa raja dan tanah air. Nah, perjuangan itu mendapat simpati dan sokongan daripada seluruh rakyat Brunei dan rakyat Brunei masuk ke barisan hadapan saling bahu membahu untuk berjuang dan mengamuk untuk mengusir Spanyol dari bumi Brunei. Uh, Penyerangan daripada prajurit dan pahlawan Brunei secara bertalu-talu menyebabkan Spanyol kalah dalam peperangan tersebut. Jadinya Dr. Francisco dan asgar-asgar Spanyolnya itu tidak mampu bertahan. Tambahan pula ramai daripada kalangan pihak tentera Spanyol jatuh sakit. Jadi kira-kira pada akhir bulan Jun atau awal bulan Julai 1578 Dr Francisco de Sander telah mengarahkan askar-askarnya pulang ke Manila dengan membawa banyak harta rampasan antaranya termasuk 27 buah galion Brunei 170 laras meriam dan lain-lain peperangan lain-lain al alat peperangan Dikatakan juga kekalahan pihak Spanyol dan pengunduran mereka adalah disebabkan kematian ketua, ketua pasukan askar-askar Spanyol yang telah ditabak oleh orang kaya Harimau Padang dengan lembing saktinya. Angkatan Spanyol yang telah dibubut oleh pengiran bendara Sakam ke Nausong, yakni Sabah. Uh, dalam masa pengiran bendara Sakam membubut Spanyol itu, Pengiran Sri Lela telah lari ke Belait, manakala Pengiran Sri Ratna tidak sempat melarikan diri telah dibunuh di Bukit Jambu, iaitu pulau kecil berhampiran dengan makam diraja Masani. Setelah Pengiran Bandara Sakam balik dari Nausol, dia terus mengikuti jejak Pengiran Sri Lela ke Belait dan membunuh Pengiran Sri Lela di sana. Uh, Setengah hari sebelum pihak Spanyol meninggalkan Brunei, asgar-asgar Spanyol atas arahan Dr. Francisco de Sande untuk membuang dendam dan marahnya to, ataupun nyawar bahasa Brunei yang membuang ukas mereka telah membinasakan Istana Sultan Sekurijal, Makam Sultan Bolkiah dan membakar Masjid Cami Brunei iaitu masjid yang pertama tadi yang dibangunkan oleh Sultan Sharif Ali, masjid itu kira masjid kesayangan orang Brunei lah masa itu. Walaupun nyorongnya uh, uh, perbuatan ini disengajakan untuk menghancurkan semangat kegagahan orang Brunei tapi orang Brunei masa itu Sultan Pembesar dan uh, Pembesar Negara pun kekal bertahan uh, dan berdiri teguh uh, untuk Mempertahankan negeri Brunei daripada terus ditindas dan dirosakkan oleh uh, tentera Spanyol. Jadi dalam laporan ini uh, uh, peristiwa pembakaran masjid ini dirakamkan oleh pihak Spanyol iaitu mereka membuat laporan pada uh, mem mereka membuat laporan uh, yang mana laporan orang itu menyatakan pada senja hari Isnin 23 Jun 1578. Dr. Francisco de Sande telah membakar bangunan besar yakni masjid itu. Ia terbakar sepanjang malam dan pagi esoknya tidak ada apa-apa yang tinggal. Tiga hari kemudian ia pun belayar balik ke Manila. Jadi berakhirnya Perang Kastila Anik, Sultan Sehpurijal berangkat mulih ke Brunei dan baginda menitahkan rakyat baginda untuk membina kubu pertahanan, mengumpul senjata dan makanan dan membuat persiapan-persiapan lain sebagai persediaan kalau-kalau diserang lagi oleh pihak Sepanyol. Jadi uh, uh, di samping itu juga baginda pun mengurniakan gelaran jua kepada tokoh kepahlawanan nenek itu uh, kepada pengiran bandara Sakam dengan me, me, memberikan, menggunakan gelaran sebagai Raja Bendahara bagi memperingati sumbangan dan jasa baik yang hilang gemilang yang disumbangkan oleh pengiraan Bendahara Sakam kepada bangsa dan negara. Begitu juga um, Sultan Sepurijal Purijal gelaran Orang Kaya Harimau Padang dijadikan oleh baginda di antara gelaran pahlawan negara Pas perang pastila tu ada lagi, uh, apa nyorang tindakan Spanyol untuk datang lagi uh, pada pada Mac 1579, Spanyol menghantar sebuah angkatan perang ke Brunei yang diketuai oleh Captain Don Juan Arch di Sadornel untuk mengulangi serangan kerana mereka masih Berusaha untuk menguasai Brunei kerana Brunei pada masa itu sebagai pusat perkembangan Islam dan mempunyai pengaruh yang kuat di Filipina. Jadinya sukar bagi Spanyol untuk menak, uh, untuk menakluki Filipina dan mengembangkan ajaran Kristian di Kepulauan Filipina. Jadi kedatangan angkatan ini uh, disamarkan dengan Hela hendak menjalinkan hubungan persahabatan dan berdamai. Namun, helah dan taktik perang orang Sepanyol ini diketahui oleh orang Brunei dan setiap pergerakan orang Sepanyol ini sentiasa diawasi di mata-matai dengan rapi oleh pihak Brunei. Jadinya, angkatan Sepanyol pun berundur dengan alasan orang tidak boleh lama di Brunei dan terpaksa pulang ke Manila kerana ramai di antara mereka jatuh sakit. Uh, itu alasan orang. Tapi sebenarnya orang merasakan uh, Angkat Brunei masa itu mempunyai semangat juang yang hebat, kuat dan kental dan dorang melindungi dan mempertahankan negeri Brunei, raja dan negara dorang. Jadi ber, uh, dengan ala, dengan melihat kepada perkara sedemikian, Sepanyol tidak lagi berani mengganggu Brunei uh, seperti yang telah dilakukan pada masa lalu. Uh, orang pun baliklah ke Manila membatalkan niat orang untuk memerangi Brunei lagi sekali itu. Uh, pengajaran peristiwa Perang Kastila dapat diambil uh, dari tiga aspek, ha, iaitu pentadbiran dan kuasa pemerintahan Sultan. Jadi uh, perangkas tilak ni walaupun banyaknya uh, nyorangnya macam menggugat ke keamanan uh, penyebaran agama Islam, kehidupan rakyat Ada suara ya Wah, terputus sekali kali daripada Puan Adibah boleh sayangnya uh, di, di sisi akhir Jadi lah, mungkin kali kita tunggu dia sekejap mungkin dia dapat masuk semula. Ha? Soalan ni adalah part yang paling apa? paling paling penting. Tunggu dengan apa dia? Dengan, dengan pengajaran peristiwa. Ah uh, barangkali cikgu Maria ni boleh boleh mano menghubungi ma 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 balik uh, Puan Adibah Saat-saat so, akhir lah, sayang lah yang paling akhir sekali. Uh, dapat ano, login in give one yang paling akhir tu slide akhir yes uh, kita unmute dulu yang slide tu boleh dapat kita share lagi semula. Yang paling last tu ni yang peristiwa. Ah uh, pengajaran peristiwa. Ania? Dapat, Hello. Hello. Ah uh, dapat puan? Ah. Uh, ah uh, yang tahu. last, oh, terputus yang kita lagging tadi yang last kali. Oh. Oh, bang. Yang last punya apa? Yang penyala. Ah, yang last. Okay. okay. Uh, seterusnya ialah uh, kekejaman dan penindasan Spanyol tu. Okay. Uh, kekejaman dan penindasan Spanyol dalam menghapuskan Islam. Sultan Brunei tetap bertahan menghadapi ancaman tersebut dan memberikan bantuan pelindungan kepada negeri jajahan Taklub. Jadi Sultan pun menghargai dalam peristiwa Perang Kastila ini Sultan Brunei menghargai dan memperingati sumbangan jasa bakti tokoh pahlawan Pangeran Bandar Sakam dan Orang Kaya Harimau Padang agar dapat meningkatkan lagi semangat kepahlawanan rakyat Brunei untuk mempertahankan dan memperjuangkan kedaulatan pertahanan keselamatan raja, agama, bangsa dan tanah air. Jadi yang kedua ialah peran, uh, pembesaran negara ini In pengajarannya supaya uh, kesemua pembesar negara perlu mempunyai sifat dan sikap taat kepada pemerintahan raja dan tidak sesekali mewujudkan isu perselisihan dan berpaling daripada sultan dan mempercayai dan mempercayai serta memberi peluang campur tangan asing untuk menyelesaikan perselisihan tersebut. Jadi uh, di sini kalau boleh walaupun ada perselisihan itu jangan tak ada campur tangan asing untuk menyelesaikan perselisihan tersebut ia akan menjadikan uh, satu kerugian yang besar di masa kelak nanti jadi uh, para pembesar memainkan peranan iaitu uh, Semangat perjuangan yang ditunjukkan oleh Pangeran Bandar Sakam dan pengikut-pengikutnya itu boleh dijadikan sebagai role model ataupun contoh yang baik yang perlu disamai dalam jiwa para generasi muda dalam mempertahankan kedaulatan raja agama bangsa dan negara untuk rakyat uh, perlu menanamkan semangat cintakan rakyat uh, cintakan Sultan kerana semangat cintakan Sultan Ani memang sudah sebati dalam darah daging orang Brunei turun temurun masa satu uh, yang mampu mempengaruhi perasaan setiap rakyat untuk bangkit dan berdiri, berdiri teguh menyembahkan taat setia kepada Sultan. Jadi pahlawan dan prajurit Brunei yang berjuang dengan penuh keimanan dan takwa berserah uh, kepada Allah uh, dengan jihad lata Uh, demi kepentingan agama bangsa agama dan tanah air uh, rakyat juga mempunyai semangat keberanian untuk mempertahankan hak dan tak, tak, mempunyai taat setia yang jujur terhadap sultan dan agama serta cintakan bangsa dan negara jadi semangat ini adalah sangat digalakkan dan perlu dipupuk dan disuburkan untuk mengelak perbuatan jahat dan dapat dijadikan sebagai suatu pengajaran dan tauladan iaitu berbuat baik berpada-pada berbuat jahat jangan sekali. Sekian disampaikan. Terima kasih. Okey, cikgu selesai saya sudah. Okey, terima kasih Puan. <coughs> Jadi sebelum itu uh, diberikan anulah cuma dalam 3-4 soalan saja hmm. untuk siapa yang akan menyoal. Jadi uh, buat dalam chat atau uh, nanti dapat dibaca oleh Puan Adibah sendiri. Hmm. Tapi uh, banyak pulang yang kan, uh, yang yang dapat diperlui pulang daripada daripada apa ni daripada uh, taklim ane yang yang pertama mengenai dengan telah mengenai dengan agama di mana agama itu yang menjadi kesatuan bagi rakyat ketani duluan. Kalau anda kalau ketani tidak mempunyai pegangan Mangkalih pertanian akan hancurlah. Betul. Dan orang dan kita lihat juga tentang keluasan kerajaan Brunei. Ha? Walaupun masa ni mangkalih yang bagi anu bagi generasi generasi anu generasi apa yang orang yang sekarang ni mungkin melihat kita ini kecil tapi sebenarnya keluasan kerajaan kita ni besar sebenarnya. Dan punca bagi anu ni mengkali puan, mungkin lebih arif ke apa sejarah Okay, uh, okay. Ini, ini satu soalan lah bagi Puan lah. Okay. Uh, dari, dari, satu satu kerajaan yang besar benar ni, mm -hmm. menjadi seperti masa seperti masa sana ni, apakah sebab itu Puan? Uh, yang dulu luas lah zaman Sultan Bolkiah. So hmm. masa ni tinggal sedikit, sedikit sekelumit macam ni itu uh, banyaknya wilayah-wilayah tanya tu diambil dan dirampas oleh kerajaan macam penyarahan Pulau Labuan penyerahan penyarahan uh, perampasan jajahan taklok dia yang diambil oleh James Brooke, Charles Brooke, and then masa tu Brunei pun uh, nyorangnya uh, ada keruntuhan Empire Brunei masa dulu tu, uh, jadi wilayah Brunei tu makin sikit makin remet. Sekali itu kali juga yang makanya sekarang ini ah uh, orang uh, MIB dan juga mata di di dikuatkan bang kali ah. Pasal ya? oh. daripada uh, daripada apa yang di penyuruh diambil di pengajaran lah. Kita ada tadi ada tiga perkara kan tadi ah. Oh. Ya? Pertama uh, mengenai dengan pentadbiran dan kuasa pemerintahan sultan. Nah, ini mesti kuat kan? Yes. Jadi yang kedua uh, mengenai dengan nyorang ketenipunya pembesar negara ini pun mesti oh. taat. Yes. Dan yang ketiga tu dengan rakyat. Jadi tiga komponen ini penting. Kalau inda tiga-tiga ni, ini, ini yang berlaku bila kali uh, kita ni punya kemerosotan ataupun keruntuhan. Ke, kita ke ni punya kerajaan dulu tu bila kali. Dan sekarang so, bila kali uh, disebabkan orang kita ni dalam wilayah yang kecil. Ini lagi bahaya kan? Kita ni punya wilayah kecil sudah sekarang ni. Jadi ke orang uh, penguatan bagi orang uh, ketiga-tiga komponen ni amat penting lah tu daripada hmm. pada pelajar pelajar yang mendengar masanya, ni, that's why uh, dalam ketani belajar di sistem pendidikan ketani, tiga perkara ni ditekankan, ha? dan dan ini adalah baguslah perangkat, perangkat bagi ini bagi, bagi pendapat saya sendirilah personal view saya sendiri. Kastila ini sebenarnya perlu di apa, apa peristiwa kastila ini sebenarnya perlu di, diajarkan bukan di peringkat tinggi sahaja hmm. tapi daripada kanak-kanak ah -kanak, ha? daripada kanak-kanak bahawa anita merupakan menyerang kuasa kecil di Asia ni yang boleh mampu menggugat apa nama menyerang me, me, mampu beri cabaran bagi kuasa besar di ya doa, di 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 dunia salah satunya ialah Spanyol lah dan hmm. jangan kita ni malu dengan bangsa sendiri bahawa kita ni yang kita ni even lah dalam dalam kita ni bekerja ataupun kita ni di penyerang be, bersama orang ramai Ketani banyak memandang uh, orang lain, macam orang bangsa lain itu lebih uh, orang tinggi wah. Tapi tapi yang melihat yang orang melihat kebolehan diri sendiri ya. Dan peristiwa kecil ini adalah satu adalah satu nyorang membuka mata ketani. Mungkin banyak orang hmm. uh, yang berdebu naya tahun yang peristiwa. Saya sendiri baru baru tahun ya. Banyak yang baru tahu, oh banyak yang baru tahu, tahu macam ada perkara-perkara mistik yang digunakan. Hmm. Ah. Oh, ada perkara-perkara mistik, kemudian mungkin uh, mungkin ada ada beberapa ni lah macam uh, lokasinya yang tidak tahu. Ha. Tapi sepanjang sepanjang bis kita membuat anu dengan uh, kastilan ya. Berapa lama ni pengumpulan datanya ni tu puan? Uh, dari bulan masa Cikgu Moriani approach. Ha. Uh -huh. untuk membuat uh, apa tu namanya? Uh, kerjasama dengan untuk temat projek tamadun ni. Nah, uh -huh. dari sana aku mengumpul Tapi ada sudah belang terbit ni bukunya. Okay. Uh, dari Tarsilah Brunei, rampai sejarah, hasil tulisan yang oleh Allah ya Ram Yang berhormat Berahmat pihen sendiri. Okay banyak ai men oh? Banyak. Oh, ini banyak ada lagi perkataan-perkataan yang baru pernah dengar macam ukas. Eh uh, ukas. Oh, uh, uh, <laughs> ukas tu macam Melayuan pernah dengar. Uh, atau pernah dengar. Oh, and then, tapi ukasnya baru pernah. And baru je tahu yang bahawa Brunei ini punya masjid jamik dulu. Ada. Ha, ada. Banyak baru tahu. And then, sebelum mata dah tahu kan ha, fikir jamik ni baru dibuat dia sekarang kan ni. Bukan. Then, <laughs> ha, jadi mungkin bersebab daripada dari sejarah ni kali ha, kata dia punya kuah duli orang kali uh, untuk me, punya highlight bakat. glory. Ha, highlight hmm. glory kita ni adalah. Jadi ada pertanyaan dari dari yang lain. Ada tadi soalan daripada Cikgu Mariani. Uh, apa itu uh, di mana lokasi masjid jami? Oh yes, betul. Uh, um, lokasinya masa satu dibuat oleh Sultan Sharif Ali berada di Kota Batu. Hmm. Okay. And uh, then, Kota Batu ni jawapan. Tempat tanya jawab Kota Batu ni ya. Eh? Okay. Uh, apa, apa sebenarnya fungsi Kota Batu ni sebenarnya? Pasalnya yang saya lihat di Filipina pun ada juga Kota Batu. Uh, hmm. Kalau dulu masa zaman pemerintahan Sultan Sharif Ali, Sultan Buna yang ketiga, ia ia yang mengasas untuk membuat pusat pentadbirannya, pusat pertahanannya, pusat perdagangannya tu berada di Kota Batu. Jadi uh, uh, kota Batu ini kira sebagai satu pelindungan daripada ancaman-ancaman uh, musuh yang boleh dijadikan sebagai benteng pertahanan uh, Kota Batu itu. Yang di Filipina tu, di di kawasan Filipina ada dipanggil satu kawasan dipanggil Kota Batu juga atau apa Adakah yang punya kaitan tu dengan sejarah katanya. Oh uh, tu belum pulang saya buat kajian tu juga Mungkin uh. sama kali cara dia orang kata. Hmm. Dan ada pertanyaan lagi apa yang dimaksud dengan gailong? Gai, gai ah uh, galiong tu uh, kira ah uh, uh, galiong itu kira kapal besar, kapal perang Brunei yang besar, bersaiz besar. Dan kalau dilihat daripada ni, catatan di sekitar ni, artinya maritime Brunei ini memang sudah lama lah ya. Lama ah. huh? hmm. Memang lama sudah. Wah. Hmm, pasal Z Zoltan Bolkiah sendiri pun berlayar menggunakan kapal besar itu kadang-kadang uh, orang panggil nama nakoda nakoda itu pelayar itu the the ship itself is uh, kena, panggil galiung hmm. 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 Banyaklah yang kena lo. Yeah. Kita bercakap tadi yang, yang, perkara yang anu. Hmm. Uh, ini ada lagi pertanyaan mengenai dengan garai dan pemancungan. Apa maksudnya tuan? Uh, garai dan pemancungan itu kira uh, kenaikan uh, ataupun uh, uh, kira kenaikan diraja masa itulah. Hmm. Uh, macam punya orangnya usungan kali ya, hmm. yang jenis kendaraan yang pakai bakangkat. Okay. Uh, yang dalam mana tu ada mengatakan yang uh, tempat uh, Yang disemadikan Sultan Abdul Kahar tu, belum dah ada ya ada yang tahu tu sampai masa ni. Kami masih lagi dalam uh, pencarian tu oh, makam okay. Sultan Abdul Kahar. Pasal Masa okay. pas, uh, uh. satu. Uh, nye, nye, dalam tradisi lisan bercakap dimakamkan di pinggir perairan Sungai Brunei dipanggil Sungai Budu. Hmm. Tapi menurut tradisi lisan Sungai Budu masa tu ada ada orang menyebutkan berada, berada di uh, persekitaran Lubak. Okay. Hmm. Then, ada lagi satu pertanyaan. Ah, ini last lah pertanyaan last lah. <laughs> Okay. apa signifikan lada hitam mananya? kenapa ia penting sangat dalam meneninya sebagai eksport uh, lada hitam atau kira uh -huh. hmm, kira satu Ia ekot ia ia ekspor atau kira lambang ekonomi Brunei itu maju masa tua kira mampu mengekspor lada hitam ini lada hitam ini digunakan sebagai rempah uh, untuk di pedagang ataupun di untuk diekspor ke luar negeri lah. Pasal dulu Brunei ni hubungan perdagangannya meluas, hmm. ke meluas menyeluruh lah. Di, uh, macam ada India, ada tu ada negeri-negeri Arab. Jadi semua uh, remp, ada, ada ni kira satu perdagangan yang mempunyai manfaat lah. Pasal ada demand dari negara luar macam di Melaka kan dulu Melaka lah. kaya dengan rampah ratus apa nah, jadi orang mereka ekspor hasil Brunei itu ke sana hmm. dan baru je tahu ni dengan asal usul perkataan Kastilan ya ah. yang mana uh, oh, yang daripada kemurkaan sultan lah tu, ah, yang yang hmm. mengutarakan kastila lah tuah. Ah. Jadi uh, ada lagi kah soalan ni? Mungkin panjang pula ni pisan ni ah. <laughs> inda ha? papa boleh tu juga Ah, tapi okeylah atunya kali ulun kali uh, yang last minggu dengan lada hitam a uh, bahali uh, ini pertanyaan pelanggan ya. Jadi selalunya habis kita kalau uh, macam a uh, aktiviti kita macam mencari artefak dan sebagainya tu, eksplorasinya tu adakah anu no, di nyorang di dijalankan di uh, a maksudnya kepada orang-orang anu no, orang yang akan mau mengikuti? Hmm mestaka ini enda pernah pulang tuan selalunya hmm. kami uh, internal sejak Den dengan kerjasama Jabatan Museum okay. uh, bahagian arkeologi kaji purba catilah uh, untuk ni, untuk memastikan yang akaun sejarah tu ada berasas sebenarnya hmm. so perlu ada penyelidikan mendalam dari segi arkeologinya lah hmm. Okey, um, kalian ni saja kalian untuk pagi ni, kalian. Uh, ada soalan mana? dari Cuma Riani. Ada. Uh, okay, Cuma Riani lupa jawab soalannya. Boleh unmute ya, an lah Cuma ya. Riani. Susah nak. Nya Pulau Raja di Jerudong ya. Mana tiap masa ni uh, Pulau Raja tu kami pun belum pernah meneroka itu masa ni Pulau Watu. Pasal ada orang bercakapnya Pulau Raja tu kawasan arah Bukit Kapok. Eh, Bukit oh, Bukit Bukit Katok ah uh, arah highway yang baru atau? Okay. Hmm, kami pun belum kami pun belum menjelajahi ke sana lah. Bukit Katok oh. yang tempat orang masa ni naik bukit tu Ah, uh, tapi tapi ada lagi tapi bukan di sana, ada lagi ke depannya. Okay. Hmm. So <laughs> ya buat istananya di sana lah tu masa selepasnya lari atau? Oh, yang buat istananya yang lari, bakas, uh, ah, lapas lari tu So, ada dua istana tu masa tu. So, uh, Mula-mula Sultan Abdul Kahar punya istana kan di, pus di pusat bandar. And then, istana Sultan Sekurijal pun di pusat bandar juga. Lepas tu, orang lari ke Jerudong. Diorang membina istana lagi di sana, di Pulau Raja. Tapi, sampai masa ni kami dah tahu lokasi kedudukan sebenarnya lah hmm. pulau uh, istana di sana di pulau raja okey ini ada ini paling last apa lah, nak? Ah. last hmm. soalan katanya mengenai dengan, dengan uh, daripada nun ya daripada salah seorang pelajar katanya possible ke masih adanya ataupun mungkin runtuhan runtuhannya uh, ya, mengenai dengan perkara ini ya? mengenai dengan yang ya, apa ni, yang, yang kan? mengenai ke kastila ni bah macam apa yang runtuh yang... macam istananya soalan tu bah Possible kah masih ada tu uh, since sudah berapa beribu tahun sudah oh. Ah, yang yang istana di Pulau Raja tu. oh, istana di Pulau Raja. Uh, kami pun itu tu, since kami pun indah pergi ke sana, kami indah tahu jual lokasi kedudukan sebenar Pulau Raja. Jadi, uh, uh, kami pun indah mendapatilah uh, bukti-bukti itu. Oh, banyak jawahan dan doa di macam oh, ada tahu yang akan terkailah. Oh, oh mesti terkail juga. Abang kali ah uh, ani saja kali yang kalian untuk hari ini. Lipun alhamdulillah. Ah uh, masih puan ah. Uh. Jadi ah uh, oh, lagi pun uh, ini adalah kali pertama kita menggunakan streaming dan hmm. uh, uh, ada pelakuan sedikit macam hiccup sedikit awal-awal tu. Tapi alhamdulillah banyak diikuti yang keduanya agaknya yang ditemburung legging ah tadi minta maaf juga itu di depan apa Ah oh. itu itu daripada UNN lah tu. Kami di bawah papa. -apa. Jadi untuk setakat ini jadi mudah-mudahan semua pelajar dapat manfaatlah daripada daripada peristiwa kastilan ya. Ia bukan sebagai sekadarnya orang sejarah. Tapi kalau dilihat daripada sejarah tu seperti mana yang diutarakan oleh salah seorang daripada doktor di UNISA katanya sejarah ini sebenarnya sepertinya diajarkan sebagai satu ibrah. Ha? Satu ibrah katanya itu yang memberikan kesan kepada ketani. Dan kalau kalau ibrah itu ketani dapat ataupun pengajaran daripada sejarah itu ketani ini dapat pelajarinya, makanya ketani belum lagi belajar daripada sejarah itu. Jadi kalau dilihat daripada kastilannya, ia adalah satu ada beberapa perkara yang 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 menjadi peletakan asas bagi polisi yang ada kita ni ada semasa inilah. Contohnya uh, dasar bagi pendakwah di Brunei. Ha, kalau dada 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 dada, dada penyeran dada peristiwa Kastila ini, kata ni barangkali katanya daripada dapat meletakkan asas bagi kawalan dakwah di Brunei ini juga. Ha, seperti mana yang surat yang diberikan kepada Sultan uh, Saifurizal yang mana yang menjadi murka tu kan? Di mana yang memandang agama itu penting dan jangan sekali-sekali di penyerang dibiarkan uh, sewinang-winangnya dan nampaklah di sini uh, pada zaman Sultan itu sudah meletakkan asas tentang polisi bagi sebaran dakwah itu. Uh. Dan yang kedua yang menjadi pengajaran ke tani juga ialah yang akhirat tu mengenai uh, dengan apa ni bahasa Melayu ah uh, di mana yang memandang kuat bahasa bahasa Melayu tu hatta hatta nyorang surat yang di nyorang dipersembahkan arah arah beginda tu sendiri perlu dalam bahasa yang yang dirasakannya adalah bahasa bangsa Kataniwa. Jadi Katani jangan lupa yang durang bertarung itu bukan bertarung dengan mulut ah, ha? durang bertarung dengan nyawa. Makanya hmm. untuk meningkatkan bahasa di sendiri pun sampai nyorang berlakunya atas atas dasar bahasa boleh berlaku peperangan. Ah, ha? Ani ah, nampakkan nyorang ke nyorang ke, ke ke nyorang keteguhan tu bah daulat raja tu dalam mem, apa nyorang meningkatkan bahasa tu. Jadi kata jangan malu dengan bahasa katanya ni. Ha? Dan yang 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 akhir sekali itulah dengan pengajaran apa orang, pengajaran yang perlu diambil antara tiga perkara tu dengan pentadbiran dan kuasa pemerintahan sultan atau penting. Ha? Kalau rajanya kuat dan pemerintahan tadbirannya bagus, Ta'ani yang menjamin sesuatu-satu kemenangan bagi dalam satu-satu. Kedua, sokongan pembesar, sifat taat. Dan yang ketiga, tentang rakyat. Tu. Jadi tiga komponen ini penting. That's why kita ni dalam dalam kita ni belajar dikan Islam sendiri pun, dalam kiadah Islamiah ketiga-tiga komponen ini mempunyai yang orang uh, kaitan rapat. Kalau bis kita ingat, pada tahun apa tu masa jubli emas, uh, kebawah dulu ada pernah bertitah, katanya ya, kalau kalau beta uh, apa ya gembira rakyat pun perlu gembira artinya it has to be uh, penyorang orang uh, ada, ada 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 timbal balik uh, kalau kalau raja memberi apa menolong rakyat dan rakyat pun perlu perlu ada rasa simpati juga terhadap usaha raja tu atau usaha kerajaan dalam uh, menolong rakyat tu seperti mana yang tadi ada masa inilah, kan uh, usaha kerajaan tu banyak dalam menangani Covid-19. Tapi Ketani sebagai rakyat perlu jadara sesimpati, ha? Artinya ikutlah arahan yang ada. Ha? Jadi setakat ini saja mengkalih, saya ucapkan terima kasih lagi puan ha, kerana sudi meluangkan masa. Ah, ha? dan insyaallah rakaman anda ni ada di rakaman apa di, kita ni? Ketani punya tadi punya penyaran discussion dan bincang-bincang sejarah ni. Dan insyaallah dari puan ramai Nanti kami for kita lah dan kepada yang lain boleh mengikuti dalam YouTube stream live atau dan ia masih dia di sana tu diletakkan di sana. Jadi kita uh, sekarang ini saja sebelum kita ni no, sebelum kita menutup sesi kita bincang-bincang sejarah ni. Kau ikut ah. Nanti mungkin dilalatkan lagi lah dengan bincang-bincang sejarah yang lain lah. Saya, uh, saya, lebih suka, oh, saya lebih suka menggunakan kenalan bincang-bincang sejarah ni. Bagi bagi cikgu, bagi bagi saya ismo manual friendly ya. Ah. Jadi uh, insyaallah mungkin sebelum kita ni anu mesti tahiyat ni kita ni baca dengan surah al asr Allahu billahi syaitan bismillahirrahmanirrahim wal as innal insana lafi khus allazina amanu tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr jadi terima kasih semua dan stay safe lah. teranah di rumah assalamualaikum